Hai, Assalamualaikum. So hari ni I nak buat this makeup look. So if you guys are interested nak tengok macam mana I buat or achieve this makeup look, you guys boleh stay and tengok. This makeup look sesuai kalau you guys nak pergi lunch ke cafe dates with your friend. Macam nothing too heavy, you know. Macam dia sikit-sikit situ, sikit sini. Macam braces tu sikit, braces sini sikit. Just tu je. So yeah, keep on watching then. Because you guys kata, you guys rindu my makeup tutorial. Rindu. So I pun akan buat makeup tutorial lah. Tapi I tak adalah power tau. I biasa-biasa je. So first kita akan guna primer. Tapi you guna primer kalau you nak makeup you last long. Kalau tak payah pun. Kalau macam you nak keluar setakat 2 jam je tak payah kot. Tapi I just pakai lah step ni supaya you guys nampak macam proper sikit. Walaupun tak ke mana hari ni. Sebab hari ni kerana duduk rumah je. By the way tau ni, last week I nak bakar garlic bread kat dalam oven. Lepas tu dia terkena, I punya tangan terkena oven tu kat atas. Sebab oven tu kecil tau. So I punya mangkuk pula besar. Lepas bila I nak angkat tu macam terkena. Mula-mula nampak cokit last macam ni, sakit tau. Tapi macam cantik dah. Okay, lepas primer kita letak foundation. I akan listkan semua produk dekat description, okay. So you guys kena tengok description untuk nak tahu tu produk apa. I rasa better lagi senang macam tu lah. If you tak nak foundation pun tak apa. I just macam nak pakai foundation lah hari ni. Macam tu. You guys main TikTok tak? I baru je main TikTok. Lepas tu banyak juga orang yang macam, oh before this I pernah nampak you dekat YouTube. Kelakar lah korang. Concealer. Sini sikit. I tak tahu lah, ni I letak je macam ni. Lepas tu macam ni I tengok tutorial orang pakai macam tu sekarang. So I pun macam acah-acah je tiru. I tak tahu kalau jadi ke tak. Please budak-budak baru nak up. Budak-budak baru nak belajar. Sikit lah ni. Ish. Last year I break out banyak gila sebab my skin tak biasa dengan UK punya weather tau. So I macam stress gila about it. So I macam struggle. That's why I balik Malaysia, okay. Itulah ceritanya. Lepas tu kita pakai untuk bake. Kita pakai ni untuk bake. Brows guna ni. Jangan overdo it tau. Nanti nampak macam kelakar. Sebab I dah banyak kali dah nampak macam Shin-chan. So kat depan tak payah kacau, belakang je macam tu. Gitu. Kita nak contour dia sikit. Sini sikit. So nak buat macam malala, macam hidung mancung. So kita kena macam tu sikit macam tu. Tapi dia macam tak nampak pun mancung. Tak apa, at least kita cuba. If you guys nak pakai blusher, boleh pakai blusher. Tapi I macam tak nak pakai blusher today sebab ni korang macam go on a date punya makeup look. So if pergi lunch date ke apa ke panas, I can merah tau. So if I ke blusher, nanti dia lagi merah. Tapi if you guys bukan macam tu, you boleh letak lah blusher. So I can skip blusher punya part. So I akan pakai highlighter. Usually guna my finger je. Macam tu. Saya highlight kat ni lah. Sini. Sini. Sini sikit. Sini sikit. So I nak buang
yang I bake tu. Lepas tu dekat upper lip pun ni nak. I always buat. I tak tahu why, tapi I akan siapkan my base dulu baru buat my eyes. Normally orang buat eyes dulu tau, tapi apa lah kan. You guys tak perlu pun use the same palette yang I use. Any palette yang you guys ada, you guys guna je. Asalkan dia macam warna macam ni sikit, dark lah. So I can ambil that colour using my angle brush. Cik macam tu sikit. Macam tu. Eyeliner yang coklat. Curl your lashes. Mascara. Jangan lupa your bottom punya lashes. Sekejap I nak kena pakai lashes, tapi I tak boleh nak buat dekat kamera. So I'm gonna do it off camera, okay? Okay, dah settle with lashes. Now we kena buat lips pula. Becca Cosmetics in the shade Tawny. Done. That's all. Inilah makeup look dia. Nampak biasa je. Sekejap nak bersin. Alhamdulillah. Wah, kan best kalau senang macam tu tukar baju. Tapi itulah. Selamat mencuba guys. Bye.